Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Bertemu dengan saya lagi di channel Firdaus Ishak. Saya ucapkan selamat datang kepada mereka yang baru saja menyinggah ke channel ni. Alhamdulillah, hari ini saya diberi sedikit rezeki dari sudut masa dan peluang untuk saya kongsikan kepada anda tentang kereta Perodua Kancil. Okay, so masalah dia, kereta boleh start tapi tak boleh hidup. Okay, ha, dia dua benda yang berbeza tau. Kalau kata dia tak boleh start, itu masalah lain. Dia boleh start tak nak hidup, itu masalah lain. So masalah kita, dia boleh start tapi enjin tak nak hidup. So kita akan rungkaikan masalah tu sekejap lagi. Kepada mereka yang belum subscribe, saya harap korang dapat tekan button subscribe dan juga button lonceng untuk aktifkan notification. Dan kepada mereka yang telah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. Tanpa berlengah lagi, jom kita layan intro ni dulu dan kita akan teruskan dengan pencerahan kita. Jom. Untuk video kali ini, saya akan ceritakan tentang masalah kereta Perodua Kancil yang mana enjinnya boleh crank tapi tak boleh hidup. Okay, so secara ringkasnya, pagi tadi ada satu customer saya ni, dia cakap kereta dia tiba-tiba tak boleh hidup. Dia boleh crank, dia boleh start, bateri kuat, tapi kereta enjin tak nak hidup. So apa yang kita akan check first kali, yang paling mudah adalah bahagian plug. Okay, ni bahagian api dia. Bahagian api dia ni, korang kena tarik satu kabel plug. Lepas tu korang cocok apa-apa besi, pastikan dia bersentuhan dengan besi yang kat dalam tu. Korang jolok dan besi tu mesti terkeluar untuk korang sparkkan pada bahagian besi. Contoh dekat skru ni ke. Okay, mana-mana bahagian besi, skru yang kat bawah sini ke. Okay, korang test. Bila korang start, ada api, maksudnya bahagian api macam distributor ni okey. Saya bukan nak cakap 100% okey, tapi ada yang masalah, kadang dia ada api tapi api dia sebenarnya tak kuat untuk hidupkan enjin ni. Tapi untuk kereta ni, kereta kancil ni, masalah bahagian api dia tak ada masalah. Okey, untuk bahagian distributor, kabel plug, semua okey. Jadi kita detect yang nombor 2 pada bahagian bahan api, iaitu petrol. Okey, jadi kita kena buka ni. Buka tengah dia, buka clip 1 2 3 4, kita terus selak ni. Terus keluarkan. Okey, lepas tu ni air filter. Okey, ada 4 skru, korang buka terus 4 skru ni. Kita buat cowboy je lah. Tapi cowboy-cowboy pun saya harap korang faham lah. Okey, sekarang masalah kereta ni, dia tak hidup pada bahagian bahan api dia, petrol. Okey, petrol. Sini letak siap-siap. Okey, pada bahagian petrol. Okey, ni sekarang korang dah boleh nampak, ini carburetor. Ini carburetor. Inilah apa yang mana petrol dia pergi ke AC pump, AC pump dia pergi ke carburetor dan kereta hidup. Okey. Jadi sekarang ni macam mana korang nak tahu bahan api tu dia pergi ke carburetor, dia pergi ke carburetor ke tak, kan? Jadi korang kena buka klip ni. Klip ni dia dekat sini. Okey, saya dah buka dah, tarik. Lepas tu korang keluarkan. Keluarkan, korang letak pada carburetor ni macam ni. Lepas tu korang tahan, seorang lagi pergi start kat dalam. Bila start, kalau kata sini keluar petrol, kalau dia keluar petrol apa mencurah-curah masuk dalam ni, maksudnya daripada tangki sampai ke AC pump sampai ke sini tak ada masalah. Jadi boleh jadi disebabkan carburetor. Okey, jadi ceritanya kereta ni kita dah test ni,
kita letak dekat sini. Lepas tu kita start. Kita start, petrol tak keluar eh. Petrol tak keluar, dia tak keluar ke sini. Asalnya tak keluar. Sekarang ni kalau kalau saya start ni dah hidup lah. Dah boleh keluar lah petrol tu. Sekarang ni, pagi tadi saya test, dia tak keluar petrol. Okay. Bila tak keluar petrol, maksudnya dia ada komponen yang sebelum masuk pada carburetor ni masalah. Contohnya AC pump ataupun hose ni. Hose ni ada yang bocor ke kan? Hose hitam ni ada bocor ke? Ha, ataupun dekat bahagian belakang sana tangki petrol sumbat ke pun boleh jadi. Belakang sana pun ada filter petrol. Pun boleh jadi kan filter petrol tu sumbat ke. Okey, jadinya macam mana korang nak tahu AC pump ni rosak ke ataupun daripada tangki ke, atau korang nak terus tukar tangki dengan AC pump ni sekali dua terus dengan pipe-pipe semua gitu? Tak, dia ada cara dia. Cara dia macam mana korang nak tahu, korang kena buka hose ni. Okey, korang nak kena kenal. Dekat sini korang boleh nampak yang ini hose, yang ini besar, hose yang ini kecil eh. Memang kalau korang tengok dari depan memang boleh nampak beza. Jadi hose yang besar ni minyak datang. Minyak datang daripada tangki eh. Daripada tangki. Okey. Jadi hose ni korang terus tengok ikut susu, korang terus buka daripada sini. Okey, korang boleh nampak eh, buka daripada sini. Klip ni korang buka, korang tanggalkan hose tu. Lepas tu, kalau korang ragu-ragu yang mana satu hose, yang mana satu, korang buka lah. Dua-dua ni pun buka pun tak kisah. Buka dua-dua hose ni pun tak kisah. Satu lagi klip kat bawah ni. Ni satu, ni satu. Buka dua-dua, masuk kat dalam tong. Okay, masuk kat dalam tong. Tong yang berisi petrol. Dan pastikan hose tu dia tenggelam dekat dalam petrol tu. Sebab apa? Sebab nanti kita nak try start. Tong yang berisi petrol tu dia sebagai pengganti untuk tangki petrol. Okay. Jadi korang tengok yang contoh saya tunjukkan. Macam ni lah yang saya buat. Okay, jadi bila korang start, lepas tu dengan menggunakan tong saja start, petrol keluar dekat sini, sama ada dia keluar dekat sini ke ataupun korang dah cocok dekat sini, kereta boleh hidup. Kalau kereta boleh hidup, maksudnya kat situ AC pump elok, pipe ni okey. Pipe ni okey. Tak ada macam putus ke kan, putus ke, tak ada masalah. Okey, sini semua elok. Sampai takat sini saja eh, sambungan dua tu, sebab dua-dua hose. Kalau tak nak dua-dua hose, satu hose pun boleh. Tapi kalau macam tadi saya tunjuk dua-dua hose, satu hose pun boleh. Sebab apa saya buka dua-dua? Sebab satu pipe ni pipe minyak datang, satu lagi pipe minyak balik semula. Jadi tadi kita pakai tong, kita sedut minyak tong, jadi dia balik pun pada tong juga. Kalau korang tak payahlah nak pakai tong. Apa minyak datang daripada tong, minyak yang balik pergi masuk dalam tangki pun tak kisah kan. Macam saya ni, sebab ni kereta customer, saya buat macam tu lah. Okay, so kita teruskan juga. Jadi automatic AC pump tak ada masalah, carburetor tak ada masalah, dia boleh hidup. AC pump ni dia macam fuel pump lah, cuma dia mechanical, dia tak pakai wiring, dia tak ada pakai dia tak pakai elektrik lah untuk hidupkan AC pump ni untuk pump minyak, tak ada. Dia pakai mechanical dia. Okey, ada dekat sini. Inilah yang pump petrol daripada tangki pergi ke carburetor. Okey, jadi dua bahagian ni elok. Okey. So, apa yang kita kena buat? Jadi jangan cuit pada bahagian enjin. Jangan cuit pada bahagian enjin. Korang pergi terus pada bahagian belakang sini. Pada belakang sini. Lepas tu korang turunkan
turunkan. Korang baring bawah. Ini belakang sebelah kiri eh. Turun bawah. Okey, korang nampak ni. Ini filter petrol eh. Ini filter petrol. Yang ini daripada tangki. Ini paut daripada tangki, dia masuk filter, lepas tu dia keluar pergi ke depan. Okey, kalau dapat yang ini, yang ini yang pergi daripada tangki ni, korang cabut, korang sambung satu hos panjang untuk korang test. Tarik satu hos panjang, bawa keluar yang macam tong tu, kita test dekat luar. Cari tadah mangkuk ke apa, isi petrol, test dekat luar. Kalau kata dia sedut, dia hidup, okey. Okey, so untuk masalah kereta ni, dia tak hidup. Tadi saya check paut ni betul-betul dah hujung dekat bahagian filter ni. Jadi dia tak cukup masuk. Dia dapat gigit sikit sangat. Dia dah nak terlepas dah pun. Sebab tu dia tak dapat sedut petrol tu. Okey. Jadi masalah kereta kancil ni berpunca daripada hos ni tercabut lah. Senang cerita, hos petrol daripada tangki nak pergi ke filter ni, dia tercabut. Jadinya saya pasang, kereta dah boleh hidup, elok dah. Jadi cerita dia, kalau kata korang test dekat sini, kalau kata test dekat sini, minyak naik atas, maksudnya paip ni tak ada masalah lah. Paip yang bahagian sini, paip yang untuk kita daripada tangki tu kan, daripada tangki ni nak pergi ke sini, mungkin dalam tangki ada masalah. Kalau kata macam saya cakap tadi, kita test daripada sini kan, hos ini kita pergi ke apa, tempat takung minyak kan. Saya cakap sediakan satu takung minyak kat luar gitu, kita test. Kalau kata enjin hidup, maksudnya tak ada masalah lah daripada sini. Tapi kalau kata tak hidup, ada something wrong lah yang bahagian sini. Mungkin ada yang bocor ke kan. Faham tak? Kalau kata dia tak hidup, kalau kata kita sambung hos ni dia tak hidup, maksudnya dalam tangki ni ada masalah. Senang cerita, tangki petrol ni korang kena tukar terus. Boleh jadi dia sumbat. Sebab dia yang mana? Dalam tu besi tu, korang tak boleh nak korek. Tak boleh nak korek macam tu je. Dia lubangnya memang kecil. Lepas tu dia masuk dalam tu macam berlingkor-lingkor gitu kan. Memang payah lah. Lebih baik korang tukar je tangki. Sebab ada kes yang tangki dia, pipe dia tu sumbat ataupun dia sempit. Bila sempit, minyak nak pergi ke depan payah. Okay, faham. Tapi untuk masalah kereta kancil yang ini, dia masalah dia ni lah. Ini je. Filter dia ni hujung sangat, hujung je ni. Jadi dia dah terlepas, dia nak sedut tak cukup kuat. Okey, sebab dia dah terlepas. Faham? Okey. Jadi macam itulah cara korang nak check. Petrol tu sampai tak kat depan. Pastikan dulu dekat bahagian sini. Okey, secara ringkas lah, secara ringkas, kalau kata minyak petrol sampai ke sini, lepas tu dia masalah, maksudnya carburetor. Okey. Carburetor masalah. Kalau kata korang cabut hos ni, dua ni, korang masuk dekat dalam tong petrol, dia tak pump, minyak tak keluar dekat hos ni, dia tak keluar juga. Maksudnya AC pump ni dia tak sedut petrol. Tapi kalau kata pakai tong, dia sedut, AC pump, carburetor, elok. Kalau dia start cantik, maksudnya dua barang ni elok. Korang kena detect pada bahagian belakang, sama ada tangki petrol ataupun filter petrol, macam tu. Okay, ataupun hos dia ke kan, hos ada yang patah ke, sumbat teruk ke kan. Kita tak tahu. So harap-harap korang faham lah untuk bahagian sistem petrol ni je. Okay. Ini untuk kereta kancil. Kalau kata kereta Viva ke Kelisa, dia orang dah pakai fuel pump. Dia dah tak pakai AC pump ni. Itu dah lain cerita dia. Okey, yang itu injection. Alhamdulillah, selesai sudah masalah kita untuk kereta perdua kancil, yang mana kereta boleh start tapi enjin tak nak hidup.
So secara ringkasnya macam itulah, korang kena kenal pasti masalahnya daripada bahagian depan ataupun pada bahagian belakang. Sebab dia ada yang bahagian belakang macam filter petrol ataupun tangki, dan bahagian depan AC pump dan juga carburetor. Sebab apa korang kena kenal pasti supaya korang tak tertipu. Korang memang kena detect betul-betul masalah tu. Macam kereta kancil ni, masalahnya berpunca daripada hose yang dekat filter petrol tu tercabut. Itu saja. Jadi dia macam mana nak pump petrol kan bila dah tercabut kan? Itu je lah. Tapi kalau korang tak tahu macam mana nak check, tu yang nanti yang pomen suruh tukar IC pump lah, berpunca daripada carburetor lah kan. Korang kena kenal pasti betul-betul. Jadi saya tunjuk ni supaya korang tahu masalah dia. Okay, so kepada mereka yang belum subscribe lagi, saya harap korang dapat tekan button subscribe dan juga button lonceng untuk aktifkan notification. Dan kepada mereka yang telah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. Jangan lupa untuk like dan juga komen di ruang bawah untuk penambahbaikan diri saya dan juga video yang akan datang. Share kepada rakan-rakan anda jika korang rasa video ni bermanfaat. Tak rugi pun kita kongsi ilmu sama-sama. Yang baik datangnya daripada Allah Ta'ala, yang buruk datangnya daripada diri saya sendiri. Saya mohon maaf jika ada salah dan silap untuk video kali ini. Bertemu dengan saya lagi untuk next video. Assalamualaikum.